Assalamualaikum, salam sejahtera sahabat-sahabat diecast sekalian. Bersua kita kembali di dalam Nox Channel, di mana topik perbincangan kita bersekitaran model-model diecast keluaran pelbagai jenama. Hari ini kita akan buat satu unboxing dan simple review tentang sebuah lagi kereta keluaran Mini GT, iaitu Nissan GT-R R35 versi Pendem, warna metallic blue, kotak nombor 96. Baik, sebelum kita unbox, kita review dulu kotak dia, packaging dia, ya. Box number 96. Warning hazard. Di sebelah belakang seperti biasa official license daripada Nissan, TSM hologram. Yang ini juga Mini GT right hand drive, metallic blue RHD ada tulis kat situ. Baik, so Pendem, apa ni Pendem? Dia sama juga macam Liberty Walk, lebih kurang. Maknanya dia ada dia merupakan sebuah model ataupun jenama untuk parts, auto parts, dan juga dia ada merchandise untuk pelbagai jenis kenderaan lah. Tapi mostly ataupun kesemua kot diorang buat punya modi diorang ni lebih kepada JDM car lah, macam Toyota, Nissan, model Jepun lah, JDM punya model. So ni dia, metallic blue, Pendem, rim warna silver, kena rim dengan body dia ni kena. So GT wing dia ni carbon fiber, GT wing carbon fiber, ada trademark dia punya trademark tu lah, OK dia tu kan, dengan burung. Ini trademark untuk Pendem lah, ya. So di bahagian hadapan tu intercooler G-ready, detail nampak lampu dia pun detail. Cermin hadapan, stiker Pendem. Cuma GT wing dia ni kosong lah, tapi kalau boleh nampak tu, nampak dia punya corak-corak carbon fiber dia lah, ya. Tempo Pendem kiri dan kanan sama juga, trademark dia. Burung ke ni, burung pakai crown. So ada plate Pendem, ada sedikit tulisan kat situ. Exhaust pipe 4 biji macam biasa, tayar getah, tayar running well, laju. Side mirror sama, cuma kali ni keseluruhan kereta ni dia warna biru lah, keseluruhan kereta warna biru. Cuma di bahagian depan lah, front grille ni warna hitam, dan GT wing dia pun, tapi GT wing dia ni tak ada macam model-model lain dia ambil daripada bawah. Model lain yang macam Liberty dia ambil daripada bawah, tapi untuk Pendem ni dia ambil daripada atas bonnet belakang, ya. So itu saja untuk kali ini. InsyaAllah nanti kita ada beberapa model yang lain, kita akan buat review lagi. Tapi macam biasa lah, mostly on Nissan R35, dan mungkin saya akan buat review satu Mercedes E150 ke, tak ingat model nama, tapi Mercedes lama, ya. Tinggal tunggu barang sampai dan beberapa model yang lain, insyaAllah. So seperti biasalah, jika anda dapat manfaat daripada perkongsian video pada kali ini, jangan lupa untuk subscribe dan juga like. Dan sekiranya anda ada apa-apa maklumat tambahan tentang model-model yang saya review di setiap video saya, tolong sertakan di komen, ya. Tolong tulis di komen supaya rakan-rakan viewers yang lain pun dapat sama-sama share maklumat atau informasi yang anda sertakan tu. Baik, bersua kembali nanti. Assalamualaikum. Ciao.